Say something to the camera. Nama-nama. Kenapa naik Gunung Arung? Tak tahu. Tak tahu. Ikut ayah. Ha? Ayah cakap apa? Tak tahu. Ni dia korek juga ah. Ha, korek. Dia banyak jaka dia tinggi dalam. Kau ingat senang. Kau nak chiller ingat pokok ni. Confirm ni tu Kak Ali. Ya, masak gobel hang gobel dah. Nama pun Kak Ali susah nak jabut bai. Kuat-kuat power. Kan dapatkan akar dia kali ni. Susah. Jadilah. Betul lah. Tak dapat. Jadi ya. Akar dia susah nak dapat. Kuat-kuat. Out pada pokok tempatnya. Macam ni. Macam batu putih. Tapi bukan dekat puncak Gunung Arung tadi. Yang ni perjalanan nak ke Bukit Kamunting. So, kita akan jumpa view macam ni. Hey, jom. Nampak tak? Mari. Ni pulau apa aku pun tak tahu. Tudung. Sekarang ni dekat Mersing. Saya layan view tu. Jom. Oh, ni view 360. Ini pulau apa?
Okey, ni batu kamunting. Kamunting ni mesti batu. Kamunting. Video, video. Kamunting. Oh, tu. Wah. So kalau korang naik apa Bukit Tabu view apa? Empangan kan ni nampak view laut. 360 tu. Ya. Aku nak buat muka. Aku nak buat muka serius ni, gambar elok ni. Allah. Demi sebuah gambar. Demi sekeping gambar. Mana ya? Lagi pula. Step anda semua. Ada step. Oh. Ouch. Oh, nice lah. Wow. Recommended. Tematanglah. Apa nama tempat dia tadi? Tematang Kamunting. Daripada Gunung Arung tadi. Sini pematang Kamunting. Tengok view dia. Panas pun panas lah. Janji gambar nice. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa takrim. Jom turun. Kita akan merentasi. Ini panggil apa? Muara kan? Kurang rasa katanya 2 kilometer ke. Situ je. Situ. Oh, situ je. Oh. Kalau ambil dah. Oh, ini motor sore nampak ni. Ayat. Oh, kita perlu sini ya. Tu paras, paras tu juga oh, telefon kena keluar kan daripada daripada ni. Daripada poket. Dalam gak sebenarnya. Bye-bye.
Alright. Eh, tengok dia dah pergi mandi, dia main laut dah tu. Ah, berjaya nampaknya. Asyik baik. Situ pergi dalam kan? Haa, nampak macam setik kan? Masa turun kat situ. Dia macam ni? Parah ni? Oh. Cari pergi hujung. Ni apa payu bakau eh? Payu bakau. Nice lah. Nak bentuk ni. Cantik lah. So turun daripada Batu Kamuting tadi, kita akan merentasi macam apa korang tengok tadi. So akan basah agak lah. Baik pakai waterproof bag. Bagi pelancong yang dia macam ni lah, dia punya marketing dia. Marketing yang slow. Tapi sini cantik kalau. Itulah. Kalau tak ada lah, nanti duduk majlis lagi yang pelancong yang tu. Tak buat kerja. Ada pondok lah situ. Tua tadi. Batu. Itu dari sana dia. Oh, itu tu. Kita orang tadi daripada sana lah. View dia. Seronok mandi. Sekejap lah kan, barang dapur. Oh, senang kat belakang tak nak. Misu. Tak ada. Mana kereta kita? Dia seorang yang mandi laut tadi ni. Lepas tu nak tisu.